Khas buat peminat jeruk mangga, ini rahsia nak bagi lebih rasa rangup. Apabila dikunyah krap krup jeruk mangga tu, mudah je rupanya. Keenakan rasa jeruk mangga yang digigit rangup dengan rasa masam-masam manis dan pedas tentu memberikan rasa nikmat buat penggemarnya. Tetapi andai kata termakan jeruk yang lembik buahnya, memang boleh menyebabkan kurang jadinya. Sebenarnya ada rahsia untuk pastikan jeruk mangga yang dibuat terasa rangup dan sedap dimakan. Nak tahu lanjut? Ikuti perkongsian ini. Ada tak hantu atau peminat jeruk mangga asam boi macam sis yang nak share resepi ini? Kata ikut sesedap rasa you all dah ya. Ini dia gambarnya. Kan main terliur je bila tengok. Okey, inilah resepi dia. Namanya jeruk mangga Asam Boi Krap. Sediakan 2 biji mangga muda lah, selonya. Mangga separuh muda pun boleh. Ada masak-masak sikit pun okey lah. Lepas tu sediakan 5 hingga 6 biji cili api. Boleh dikurang atau ditambah pun ikut cita rasa anda semua. Lepas tu 3 hingga 4 sudu makan gula pasir. Lepas tu 5 biji asam boi. Tahu asam boi kan? Okey, lepas tu 1/4 cawan aiskrim soda. Nak tahu aiskrim soda? Apa dia? Ini dia aiskrim sodanya. Ini dia aiskrim soda. FNN je nama. I guess Resepi aiskrim soda. Okey, berikut caranya. Mula-mula kupas mangga, potong atau hiris memanjang. Basuh dan toskan. Kupas. Ini gambar buah mangga sudah dikupas. Lepas tu potong memanjang macam ni. Saya selalu nampak mangga muda jual tepi jalan tu. Macam inilah bentuknya, rupa panjang-panjang. Dia sudah kupas. Lepas tu masukkan ke dalam balang. Balang tak kira lah balang apa ke. Lepas tu campurkan ke semua bahan-bahan yang sudah disebut atas tadi, iaitu gula, cili api, asam boi dan I guess aiskrim soda. Okey. Inilah hasilnya. Masukkan semua bahan-bahan dalam setiap balang dengan bahan-bahannya sekali semua. Okey, lepas tu siap. Setiap balang ada bahan-bahannya yang sudah diisikan. Inilah hasilnya. Okey, simpan dalam peti ais semalaman tau. Memang kena simpan dalam peti ais semalaman. Simpan dalam peti ais. Sebelum makan jangan tak simpan, kena simpan dulu. Maka hasilnya jeruk mangga yang rangup gitu. Rangup krap krup tahu bunyinya, krap krup. Kalau tak krap krup mungkin tak simpan semalaman kot. Okey, itu saja resepi kali ini. Selamat mencuba.